Kenapa skim cepat kaya suka sangat buat website berasaskan komisen? Selamat kembali ke channel saya izudinhasan.tv, yang mana saya banyak mengulas topik umum dalam dunia IT secara teknikal. Cumanya topik kali ini saya lebihkan tentang perniagaan dan 20% adalah tentang IT. Baik, topik kali ini saya nak cerita sikit tentang skim cepat kaya, atau dengan nama lain kita kenal dia sebagai money game ataupun skim Ponzi. Topik ni saya pilih sebab saya nampak ada satu pattern pada skim sekarang yang saya rasa boleh jadi satu indikator ataupun amaran kepada bakal pelebur di luar sana yang sangat berkait rapat dengan dunia IT. Baik, sebelum saya masuk ke bahagian tu, saya nak cerita keseluruhan dahulu tentang perniagaan inilah. Okey, skim cepat kaya ni bukannya benda baru dekat Malaysia ni. Dari zaman Pak Mantelo sampailah ke zaman Highway, Beat Club, Zenith Gold dan sebagainya. Dan sebelum tu, korang kena bezakan dahulu multi-level marketing dengan skim cepat kaya. Dua benda ni adalah dua perkara berbeza. MLM ada badan khas yang sah di Malaysia yang mengawasalia lesen untuk mengelolakan multi-level marketing. Skim cepat kaya pula adalah semata-mata sebuah skim yang menjanjikan bulan bintang. Entahlah, kalau saya nak definisikan skim cepat kaya ni, dia macam tak ada satu definisi khas. Orang hanya akan label sesuatu perniagaan itu sebagai skim cepat kaya hanya apabila dia terciduk. Walaupun begitu, ramai pemilik perniagaan ni menyalahgunakan konsep MLM untuk menjalankan skim cepat kaya. MLM ni, dia memang menjual produk, dan MLM itu sendiri adalah satu sistem komisen dan juga referral. Akan tetapi, skim ini pula mereka berfokuskan untuk menjual package. Dan package itu kadangkala didatangkan bersama dengan produk yang kononnya mereka buat MLM secara sah. Dan itulah banyak kisah-kisah barang berlonggok di rumah tak mampu dijual. Baik, package-package ni selalunya dia datang dengan nama yang agak gah. Nama gold, diamond, silver dan pelbagai lagi nama-nama yang unik lah. Semakin besar package yang diambil oleh pelebur, semakin cepat dia naik pangkat dan dia makin layak untuk menerima percentage commission yang lebih besar. Jadi daripada situ pun kita sudah boleh fikir sebenarnya apa jenis perniagaan yang menjual package, bukannya produk. Baik, kebanyakan skim cepat kaya ni dia suka sangat menggunakan barangan komoditi sebagai asas untuk menarik pelebur. Contohnya projek sawit, projek kolam ikan, projek durian king, dan terkini adalah berdasarkan mata wang. Contohnya forex dan juga bitcoin lah. Baik, saya bukannya nak bercerita sangat tentang skim ni sebab ramai lagi ahli-ahli yang lebih pakar tentang ni. Cuma apa yang saya perhati, mereka-mereka ni suka sangat menggunakan laman web berbentuk matrik ataupun pairing system sebagai asas untuk mengagihkan persen untung. Jadi benda ni buat saya tertanya-tanya, kenapa perlu sangat web seperti ini? Saya cuba mencari satu rujukan yang spesifik tapi tidak ada sebarang reference yang tepat. Jadi apa yang saya boleh andaikan, sebenarnya penggunaan laman web macam ni, dia cuba untuk mimik ataupun cuba untuk menyerupai pengalaman pengguna dalam menggunakan laman web seperti broker forex ataupun saham. Walaupun kita tengok sekilas pandang pun kita tahu kandungan dan juga reka bentuk memang jauh daripada apa yang sebenarnya ada pada laman broker forex maupun saham. Tapi ia membina satu persepsi kepada bakal pelebur untuk membina kepercayaan kepada perniagaan. Terutamanya pelebur-pelebur yang memang tak ambil kisah dan tidak terdedah dengan dunia-dunia internet. Dan kalau kita tengok orang yang kena scam ni, memang kebanyakannya orang kampung, orang yang memang tidak ambil pot dalam dunia IT. Dan sistem-sistem macam ni sebenarnya boleh sahaja dibuat oleh sesiapa. Baik, bahagian yang saya nak ceritakan ni bukan bermaksud saya nak mengajar orang scam, tapi nak tunjuk betapa mudahnya sistem-sistem ini boleh didapati, boleh dibeli dan juga kita boleh upah untuk orang buat. Contohnya di laman web ni, skrip untuk multi-level boleh didapati dengan harga sekitar $20 ke atas sahaja. Kalau nak upgrade skrip dengan lebih kompleks, boleh ke laman web ini untuk mengupah freelancer.
Baik, saya tunjuk satu back end untuk sistem macam ni. Andai kata saya yang menjalankan perniagaan skim ni dan saya nak isytiharkan perniagaan saya rugi, senang saja. Saya edit sahaja pada bahagian percentage untung dan keesokan harinya saya claim sahaja perniagaan rugi. Apa yang susah sebab tiada bisnes yang wujud pun. Apa yang berlaku, saya hanya rolling duit pendeposit semata-mata. Sedangkan duit saya masih dapat tapi saya declare kepada ahli-ahli saya bahawa perniagaan rugi. Semuanya ditipu melalui sistem-sistem seperti ini. Sekali lagi, mungkin ada yang akan persoal kenapa saya nak tunjuk sangat semua-semua ni. Sebab utama adalah orang yang kena scam ni adalah orang yang tidak tahu, tidak ada ilmu. Jadi sekarang saya nak tunjuk bagaimana bakal pelebur ni boleh ditipu dengan mudah hanya dengan perkara sebegini murah. Satu lagi kaedah untuk anda mengesan sesebuah scam adalah melalui carian di internet. Selalunya perniagaan-perniagaan yang berbentuk scam ni dah memang ada di internet. Okay, sentiasa buat carian untuk dapatkan maklumat-maklumat terkini. Walaupun tidak semua jenis scam boleh didapati di internet, tapi ciri-ciri scam tu sudah boleh dihidu. Kebanyakan jenis scam ni kita boleh cantas dengan logik akal je. Contohnya skim berasaskan Bitcoin yang pernah dibuat oleh BitClub satu ketika dahulu. Macam mana skim Bitcoin ni masih lagi boleh untung sedangkan Bitcoin di pasaran sebenar sedang rugi teruk? Jadi jelas dekat situ ada sesuatu yang tidak kena. Nak cam sesebuah skim itu adalah perniagaan sebenar ataupun tidak, senang sahaja. Pertama, kena ingat, tiada perniagaan jenis enterprise, sendirian berhad mahupun berhad boleh mengutip wang daripada orang awam. Adalah suatu kesalahan yang diaktakan di bawah Bank Negara Malaysia untuk melarang syarikat-syarikat jenis ini untuk mengutip deposit. Satu-satunya jenis syarikat yang boleh mendapatkan dana terus daripada orang awam adalah syarikat perkongsian. Itu pun maksimum sehingga 20 orang sahaja. Dan juga syarikat yang telah diapungkan di bursa saham. Itu pun orang awam kena beli saham melalui bursa saham. Bukannya bagi duit terus kepada syarikat. Kedua, tiada perniagaan atas dunia ini mampu menjangkakan untung-untung yang secara pasti, secara bulanan mahupun tahunan. Lepas tu, boleh pula skim ini meletakkan berapa persen untung setiap bulan. Sedangkan syarikat pelaburan yang sah yang ada modal pelaburan berbilion ringgit pun tidak mampu berikan pulangan 100% atas modal dalam tempoh sebulan. Jadi macam mana syarikat Alibaba ni boleh bagi keuntungan yang tetap pada setiap bulan? Sudah tentu mereka tak berniaga, tiada untung rugi yang wujud, yang ada hanyalah modal daripada peserta lain. Beberapa perkara bagi saya yang sangat klise pasal skim cepat kaya ni, mereka suka sangat adakan tour, makan angin, hari keluarga. Kalau syarikat pelaburan yang sebenar, mereka tak buat benda-benda tu. Sebab bahagian keuangan syarikat perlu diaudit. Melainkan tiada siapa yang pantau keuangan sebab dia bukan syarikat pelaburan. Jadi kalau korang bagi duit, mereka ada hak untuk buat apa sahaja dengan duit tu. Paling-paling teruk pun korang boleh buat report polis sajalah. Satu lagi perkara yang agak klise lah bagi sebuah skim cepat kaya ni kan. Kalau kita nak cuba depositkan duit ke dalam diorang punya laman web, mereka lebih suka menggunakan kaedah bank transfer daripada diorang set up sistem perbankan online. Sebab apa? Mereka lebih suka bergerak secara tanpa dikesan. Mereka cuba untuk rahsiakan maklumat syarikat mereka sebab apabila mereka cuba mendaftarkan untuk online banking, mereka terpaksa expose diorang punya latar belakang, maklumat syarikat dan sebagainya. Dan oleh sebab itu, kalau kita buat semakan pada domain mereka juga, segala perkara cuba dihiddenkan daripada pengguna luar. Seolah-olah ada sesuatu yang mereka cuba sorokkan. Jadi apa yang mereka cuba sorokkan tu kita boleh fikirkan sendirilah. Okay, kalau syarikat tu adalah syarikat yang legit, tiada apa yang perlu disorokkan. Dan mereka ni lebih suka untuk expose siapa diri mereka kalau betul mereka menjalankan perniagaan. Mungkin ada di antara pelebur-pelebur ni sudah pun mempunyai mindset syarikat peleburan kenalah terima untung rugi. Sebenarnya yang rugi adalah orang yang tidak berfikir. Bagi saya lah, ada dua jenis orang yang akan terus menghidupkan skim cepat kaya ni. Pertama adalah orang yang betul-betul tidak tahu dan tidak mencari maklumat. Yang kedua adalah orang yang sudah tahu
tapi tetap buat juga dengan harapan menjadi orang yang teratas. Dan ini adalah penganiaya makam tertinggi. Dan bagi saya juga, tiada istilah pukau, yang ada hanyalah tamak. Baik, anda rasa video ini sangat bermanfaat, anda boleh share, komen dan juga subscribe channel saya. Terima kasih kerana menonton.